Jangan lupa subscribe channel ini hingga 100k subscribers. Di dalam video kali ini menunjukkan live si Fulentik dan dia mengatakan bahawasanya dia nak berkahwin pada minggu ini, dan sambil itu dia juga mengatakan kepada Hakim Stopa jangan broken dengan perkahwinan beliau. Dekat Stopa jangan broken. Jangan broken. Sebab si Fulentik akan melangsungkan perkahwinan minggu depan. Cakap si Fulentik akan melangsungkan perkahwinan dekat The Royal Chulen, Kuala Lumpur. 5 bintang punya hotel, perkahwinan yang berprestij di Malaysia. Jangan kecam-kecam. Sifu akan tunjuk husband, bakal husband Sifu. Kan? Jangan baca komen ya. Sayang, jangan baca komen tau. Jangan baca komen. Sebab kalau awak baca komen, nanti awak akan koyak. Jangan. Tolong jangan baca komen. Jangan baca komen. Nanti awak nak kahwin dengan saya tak jadi. Jangan baca komen. Tau. Awak jangan baca komen tau. Jangan baca komen tau. Jangan baca komen. Nanti awak koyak. Jangan baca. Jangan baca komen. Jangan baca komen. Kita akan melaksanakan perkahwinan minggu ni. Minggu depan. Berkahwin minggu ni. Majlis minggu depan. Kenapa ramai ni? Keluar. ramainya. Alah, jap lagi mesti grab call. Kenapa? Makanan dah sampai. Mesti lag dia lagi. 6.6k, okay. Cepat. 6.7k. Ramainya nak tengok. Cepat nak tengok. Betul. Okay, takpelah. Sipu tunjuk . Butuh poin kau lah. Janganlah kecam. Tak ada cakap nak tengok. Lepas tu kecam. Kita akan melaksanakan perkahwinan kita tau. Korang kan suka drama. Mek sipu buat drama. Cepat. Tekan like dulu. Jangan sebut nama Stopa. Balik dah. Okay, ready. Mana? Ready sayang, ready semua. Ready. Mana? Cabut sana ketuk meh, aku cabut. Tengoklah ni. 7K. Masalah si Fulentik sekarang cakap dia. Si Fulentik 4. 7K. Cepat. 7K. Siapa tengok kita buat jemputan telefon sekejap lagi? Aduh, semua kan nak tengok. Nak tengok? Ush, ramai nak tengok ni. Si Fulentik 4. Tak tengok. ID si Fulentik 4, so dia tengok sekarang. Supaya dia jealous. Duh. Supaya dia broken melihat kebahagiaan kita. Supaya dia jealous tengok kita. Supaya dia broken. Aduh, sakit ni belakang. Nak tengok ke? Okey, kita tunjuk. Dah. End live. End call. Okey. Pak mana? Betul nak tengok? Eh, 7.2. 7.3. Lekat cuba buka live tadi. Lekat ke macam mana? Lekat aja di pause. Tengok. Macam tu. Dah. Oh tak, 7.2. Okay. Okay, dah ready. Ready tak? Ready? Bismillahirrahmanirrahim. Ready. Semua tekan satu, ready. 7.3K, ramai ni. Janganlah tunjuk nampak lagi. Jangan nampak lagi muka. Nanti lah.